Tapi tolonglah saya ni, nak kemas-kemas barang ni kan, kita nak balik nanti jam pula. Ya Ami, ni apa duk sibuk dengan barang-barang bawa ni dengan produk, baju semua. Bawa lebih kurang sudahlah, kita kan nak pergi lama mana pun, 2-3 hari je kita balik kampung. Okey, mask ada, sanitizer ada, minyak angin ada, pampers budak ada. Tapi baju saya mana? Ish, awak ni ada, baju awak ada. Eh, dah kenapa awak ni kemas-kemas ni? Kan dah boleh rentas lagi-lagi. Hah? Serius lah? Perjalanan rentas sempadan negeri juga tidak boleh. Hari kita balik Johor. Suka-suka je tau dia balik Johor. Tahu ni balik kampung ai. Lah, macam tu pula. Jangan macam-macam, ai dah prepare semua eh. Nanti saya... Perjalanan rentas negeri untuk balik ke kampung semasa cuti perayaan Aidilfitri. Maaf, tidak dibenarkan. Yalah awak, kan saya dah cakap. Sekarang, duduk tak dapat balik. Badan ke? Mandi raya juga. Kau masak lemang ke apa dalam tu? Six months later. Cepat lah, Wana. Ya, ya. Dah mudah ni. Bising lah. Orang tu lah. Marah. Pergi beraya nak makan beraya. Aduh. Eh, jangan lupa scan dulu. Ih, mandi-mandi pun nak kena scan lah benda.